Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, hari ini saya ingin share satu training yang akan bantu anda bakar lemak, bakar kalori anda di mana-mana sahaja. Tak kisah anda berada di rumah ataupun anda berada di office, anda boleh buat exercise ini semasa anda rest dekat office. And exercise ini hanya 7 minit saja, 7 minit saja. And kita ada empat jenis movement. Okay, empat jenis pergerakan yang anda perlu buat dalam exercise ini, dalam training ini. Yang pertama anda buat push up, yang kedua anda buat burpees, yang ketiga anda buat air squat, yang keempat anda buat mountain climber. Okay, so anda buat untuk push up. Okay, anda buat 10 saat anda buat. Okay, anda push up and 10 saat anda rest. So anda ulan sebanyak 4 kali. Okay, 4 kali. So total 80 saat. And then anda rest 30 saat, anda sambung dengan burpees. So burpees 10 saat, anda buat 10 saat anda rest. So jadi 4 kali juga. So 80 saat and then anda rest 30 saat. So sambung balik dengan air squat. Okey, perlu buat 10 saat anda buat, 10 saat anda rest. Ulang sebanyak 4 kali dan anda rest 30 saat. And last kali anda buat mountain climber. Okay, mountain climber anda perlu buat 10 saat and anda perlu rest 10 saat. So ulang balik 4 kali dan tamat hingga 7 minit. So untuk exercise ni, untuk training ni, dia akan bantu anda boost anda punya metabolism di pagi hari anda lah. Do this. Yeah. Let's go.
Don't shake it, girl.